베이비 트라이세레토. 아이. 오케이. 트라이세레토 mempunyai tiga tanduk di kepalanya seperti segitiga. Dan dia menggunakan tanduknya untuk melindungi diri daripada musuh. So dia merupakan sejenis herbivore. Duduk. Okey, nampaknya Adik Amanda berjaya berkomunikasi dengan baby Triceratops. Yang bagi kita bukan Adik Amanda. Okey, terima kasih. Disebabkan baby Triceratops ini baru saja menetas, so dia dalam keadaan yang lemah. Jadi Regi Aziz boleh bawa dia ke mamal untuk pemeriksaan yang selanjutnya. Semua cakap bye baby Triceratops.